Brum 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 brum. Ali, you do hello hello ya. Mama tak balik lagi. Mama tak balik lagi. Kenapa? Kenapa? Peganglah dia. Aisyah peganglah dia. Pegang dia. Pegang dia. Pegang dia. Okey. Brum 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 brum. Brum brum brum. Okey tak? Okey ke tak? Okey eh? Okey eh? Pegang. Ali. Ali. Ali, Ali, Ali.